Seterusnya, kita teruskan dengan pengumuman pemenang bagi kategori Sekolah Menengah. Bagi kategori Sekolah Menengah, pemenangnya adalah... Video projek terbaik dengan mendapat like yang tertinggi sebanyak 36,573 dimenangi oleh kumpulan Triple N SMK Jalan 3 Selangor dengan projek Stairway Aquaponik. Bagi pilihan juri dimenangi oleh kumpulan Eco Ref In SMK Tan Sri Jaafar Albar Johor dengan projek Eco Leftovers Bin. Bagi tempat kelima dimenangi oleh The Green Guys SMK Chung Lin Butterworth Pulau Pinang dengan projek Solar Flower. Keempat pula dimenangi kumpulan Vista Plus SMK Bandar Eastern Johor dengan projek Bioport Plus. Tempat ketiga dimenangi kumpulan Tech Lightning SBP Integrasi Kuantan Pahang dengan projek AI Smart Premise System. Dimenangi oleh kumpulan Yunoya SMK Infant Jesus Convent Johor dengan projek Banana Pseudo Stem as replacement for plastic packaging. SMK Infant Johor. Thank God for giving us the perseverance, determination and patience in completing this task, and to our supervisor Puan Azima for all the help, motivation and advice. Last but not least, Thank you. Juara bagi National Tinkering Challenge 2021 Sekolah Menengah jatuh kepada kumpulan Go Green SMK Pandan Indah Selangor. Kami dari kumpulan Go Green ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dalam menghasilkan produk pasu kompos bersepadu. Dan juga kami ucapkan kepada semua warga SMK Pandan Indah. Tanpa sambungan kalian semua, siapalah kalian. Terima kasih. Thank you. Syukran jazil. Tahniah diucapkan kepada pemenang. Semoga kemenangan ini menjadi inspirasi kepada lebih ramai golongan muda untuk terus berkreativiti dan berinovasi. Kepada yang tidak menang, jangan kecewa. InsyaAllah kita jumpa lagi untuk NTC 2022.